Jadi gapo nih? Tuk laki tak hauk. Nah, hei, tuk laki tak hauk ke? Bapaknya kita kena seksa tubuh badan diri. Eh, kita dah jangok, muda lagi. Carilah tuk laki lain. Bukan. Tuk laki tak nak kapak. Oh. Gini, doktor nak pergi hospital. Allah budak. Doktor. Ha? Gapa? Hospital Kuono. Hospital Kuono deh.